Dapatkan buku di https pola-ijaz.blogspot.com/2025/05/pendahuluan-1.html. Dapatkan buku di https dan komen dan bertanya dan ukhuwah Temui bagaimana Al-Quran berfungsi sebagai mesej hidup daripada Allah, bergema dengan hati, jiwa dan fikiran kita. Terokai kepentingan zikir dan kesannya terhadap persepsi kita tentang kehidupan dan mendalami persimpangan menarik antara kebijaksanaan kuno dan sains modern. Video ini menyalakan peranan Al-Quran dalam penglibatan kognitif, ganjaran bahkan yang didorong oleh dopamine, dan bagaimana teks suci ini mempengaruhi ingatan dan kesejahteraan. Temui korak berangka Al-Quran dan faedah mnemonicnya, dan lihat bagaimana Hifz mengamalkan fokus dan daya tahan kognitif. Serta kami merapatkan ajaran Al-Quran dengan Neuroscience kontemporari untuk pertumbuhan rohani dan intelek yang holistik. Hikmah Al-Quran, pertumbuhan rohani, penglibatan kognitif, saraf, kedamaian melalui kesan dopamin, Hifz journey, keajaiban berangka. Jika Anda suka dengan video ini, jangan lupa like dan share. Garis 0 hours 0 minutes and 0 seconds Al-Quran ingatan dan minda 0 hours 1 minute and 30 seconds seruan Al-Quran untuk refleksi dan ingatan 0 hours 3 minutes and 10 seconds bagaimana tilawah menghargai otak 0 hours 5 minutes and 5 seconds peranan dopamin dalam ingatan rohani 0 hours 5 minutes and 49 seconds korak berangka dalam Al-Quran sebagai alat bantu ingatan 0 hours 6 minutes and 32 seconds membongkar Keajaiban matematik Al-Quran 0 hours 7 minutes and 35 seconds hafazan Al-Quran dan peningkatan span perhatian 0 hours 9 minutes and 2 seconds faedah jangka panjang Hifz 0 hours 10 minutes and 56 seconds mengintegrasikan kebenaran Al-Quran dengan kepahaman modern 0 hours 11 minutes and 40 seconds menghafal 2 hours 2 minutes and 13 seconds bahagian sains memori Al-Quran dan ingatan perjalanan melalui korak berangkat dan peningkatan kognitif pengenalan ini membawa ke persimpangan Al-Quran dan ingatan yang menarik. Melalui perbincangan kami telah menyelidiki peranan dopamine dalam pengambilan ingatan korak berangkat yang tertera dalam Al-Quran dan bagaimana menghafal Al-Quran boleh meningkatkan perintah perhatian. Lengkap ini memberikan pandangan ini menawarkan tembakan menjalani secara mendalam tentang kesan Al-Quran terhadap fungsi kognitif dan kepentingan korak rangkanya. Peranan dopamin dalam pengambilan ingatan dopamin memainkan peranan pelbagai rupa dalam pengambilan ingatan, yang memudahkan penilaian semula ingatan, memodulasi pelupaan yang disebabkan oleh pengambilan, meningkatkan pengambilan ingatan melalui perhatian dan fokus, menggalakkan penyatuan ingatan, dan meningkatkan kebolehan mengingat. Dopamin juga menguatkan neuroplastisitas dan mempengaruhi pengambilan ingatan melalui keplastikan sinaptik, bertindak sebagai pemain utama dalam sistem ganjaran otak dan membantu menyatukan ingatan. Korak berangka dalam Al-Quran kaya dengan korak berangka yang mempunyai kepentingan yang mendalam. Nombor 57, separuh daripada 114 jumlah surat dalam Al-Quran adalah konta utama. Jumlah 5 dan 7 bersamaan dengan 12, nombor yang mempunyai kepentingan simboliknya sendiri dalam tradisi Islam. Korak 237 bersambung dengan surah 2, 3, 7, dan 29, yang bermula dengan huruf misteri Alif Lam Mim. Korak 72-9 berkaitan dengan surah 72 Al-Jin. Korak berangka ini dilihat sebagai bukti asal-usul dan keaslian Al-Quran, mencerminkan kesempurnaan ilahi, meningkatkan keindahan sastera, dan mempengaruhi tradisi dan amalan Islam. Meningkatkan rentang perhatian. Melalui hafalan Al-Quran, menghafal Al-Quran menawarkan cara praktikal untuk meningkatkan tahap perhatian, mewujudkan persekitaran yang berdedikasi, menetapkan matlamat yang jelas, menggunakan penggulangan dan penggulangan jarak, melibatkan pelbagai deria, memahami makna, mengamalkan kesedaran dan meditasi, menyelesaikan sesi kepada selang masa yang pendek, mencari bimbingan dan menyertai kumpulan, menggunakan teknologi bijak, mengekalkan kesejahteraan fisikal dan mental, merenung dan menggunakan ajaran,
menjejaki kemajuan dan meraihkan pencapaian, mengekalkan pelbagai tugas, dan kekal sabar dan konsisten strategi. Kaidah ini bukan sahaja membantu dalam menghafal Al-Quran tetapi juga meningkatkan fungsi kognitif dan meningkatkan disiplin mental secara keseluruhan. Kepentingan korek berangka dalam Al-Quran. Korek berangka dalam Al-Quran membawa makna simbolik yang mendalam, siri struktur, keajaiban matematik dan kepentingan teologi dan falsafah. Mereka berfungsi sebagai bukti asal-usul dan keaslian Al-Quran, membentuk pelbagai tradisi dan amalan Islam. Walaupun korek ini menarik dan patut dikaji, adalah penting untuk mendekatinya dengan hati yang rendah, memastikan yang melengkapkan pelajaran rohani dan moral yang lebih mendalam dalam teks. Kesimpulannya, ini menyediakan penerokaan lengkap tentang kesan Al-Quran terhadap ingatan dan perhatian, serta kepentingan korek rangkanya. Dengan menggabungkan pandangan daripada Neuroscience, teologi dan tradisi, ia menawarkan pembaca sumber yang berharga untuk memahami peranan Al-Quran dalam peningkatan kognitif dan pertumbuhan rohani. Sama ada Anda seorang pelajar Al-Quran, peminat psikologi, atau hanya ingin tahu tentang persimpangan iman dan sains, ini bertujuan untuk memperdalam penghargaan Anda terhadap kebijaksanaan Al-Quran dan kesannya yang mendalam terhadap minda manusia. Kami berharap ini berfungsi sebagai panduan yang berguna dalam perjalanan Anda melalui Al-Quran dan peningkatan ingatan. Semoga ia memberi inspirasi kepada Anda untuk meneroka lebih lanjut ilmu Al-Quran dan misteri otak manusia. Al-Quran dan ingatan, perjalanan melalui korek berangka dan peningkatan kognitif pengenalan buku untuk meneroka hubungan antara Al-Quran, ingatan, dan fungsi kognitif. Gambaran keseluruhan tema utama, pengenalan kepada peranan dopamine dalam ingatan, korek berangka dalam Al-Quran, dan kesan hafalan Al-Quran terhadap rentang perhatian. Bahagian I sains ingatan bab 1, mekanisme memori jenis ingatan deria, jangka pendek dan jangka panjang. Pembentukan memori, proses pengekodan, penyimpanan dan pengambilan, neurobiologi ingatan, kawasan otak yang terlibat dan keplastikan sinaptik. Bab 2, dopamine dan ingatan asas dopamine, adakah dopamine dan fungsi umumnya? Dopamine dalam ingatan, fasilitasi penilaian semula ingatan, modulasi pelupaan yang disebabkan oleh pengambilan, peningkatan pengambilan ingatan melalui perhatian dan fokus, penemuan penyelidikan, kajian mengenai kesan dopamine terhadap ingatan. Bahagian 2, Al-Quran dan korek berangka. Bab 3, pengenalan kepada korek berangka dalam Al-Quran, kepentingan nombor dalam Islam, perspektif budaya dan agama. Gambaran keseluruhan korek berangka, konto nombor dan makna simboliknya. Bab 4, korek berangka khusus nombor 19, keajaiban, penjelasan dan konto terperinci. Simbolisme 74099 DSB, analisis mendalam tentang nombor ini dan kejadiannya. Kiraan bab dan ayat, penerokan bilangan bab dan ayat serta hubungan berangka mereka. Bab 5, keajaiban matematik dan pengekodan geometri dan numerik, konto pengekodan dalam teks Al-Quran. Ayat utama Al-Quran, kedudukan dan kepentingan matematik. Bahagian 3, hafalan Al-Quran dan peningkatan kognitif. Bab 6, kebaikan menghafal Al-Quran, faedah rohani, hubungan dengan pertumbuhan ilahi dan pribadi. Faedah kognitif, peningkatan ingatan, peningkatan perhatian, pengurangan tekanan. Bab 7, panduan praktikal menghafal Al-Quran mewujudkan persekitaran berdedikasi, menyediakan ruang dan masa yang sesuai, menetapkan matlamat yang jelas, objektif jangka pendek dan jangka panjang. Teknik menghafal berkesan, pengulangan jarak, penglibatan pelbagai deria. Bab 8, menjejaki kemajuan dalam menghafal Al-Quran, kaidah untuk penjejakan jurnal karta aplikasi, menetapkan pencapaian, bagaimana untuk menentukan dan meraihkan pencapaian. Bab 9, mengatasi kebaran dalam menghafal, kesukaran biasa, lupa, kekurangan motivasi, gangguan, penyelesaian dan strategi, petua untuk mengatasi kebaran ini. Bahagian 4, kesan korek berangka terhadap ingatan dan perhatian. Bab 10, korek berangka dan peningkatan ingatan, bagaimana korek berangka membantu ingatan, peranan korek dalam pembentukan dan pengambilan ingatan, konto daripada Al-Quran, konto tertentu dalam mana korek berangka menyokong hafalan. Bab 11, korek berangka dan rentang, perhatian, hubungan antara nombor dan perhatian, bagaimana korek berangka memerlukan dan meningkatkan fokus. Aplikasi praktikal, menggunakan korek berangka untuk meningkatkan perhatian semasa menghafal,
Bahagian 5, Perspektif Teologi dan Falsafah Bab 12, Kepentingan Teologi Quranic Berangka. Teologi Islam mengenai nombor, tafsiran ilmiah dan perspektif teologi. Quranic berangka sebagai tanda ilahi, bagaimana Quranic ini dilihat sebagai bukti kebijaksanaan ilahi. Bab 13, Refleksi Falsafah ingatan dan kognisi persimpangan dengan falsafah Islam. Tafsiran mistik, perspektif sufi mengenai Quranic berangka dan ingatan. Bahagian 6, Penyelidikan dan Kajian Kes Bab 14, Penyelidikan Saintifik, Hafalan Al-Quran, Kajian Ingatan dan Al-Quran, Kajian Semula Penyelidikan Sedia Ada. Perspektif Neuroscientific, bagaimana hafalan Al-Quran mempengaruhi otak. Bab 15, Kajian Kes dan Kesaksian Kisah Pribadi, Kisah Individu yang telah menghafal Al-Quran. Kesan Community, bagaimana amalan hafalan mempengaruhi community. Kesimpulannya ringkasan perkara utama, ringkasan pandangan utama yang dibincangkan, pemikiran akhir, galakan untuk penerapan dan kajian lanjut. Seruan bertindak, menjemput pembaca untuk melibatkan diri dengan Al-Quran dan meneroka faedah kognitifnya. Buku, Al-Quran dan Memori, perjalanan melalui pola berangka dan peningkatan kognitif pengenalan ini perbualan antara pengguna dan saya mengenai peranan dopamin dalam pemulihan memori, pola berangka dalam Al-Quran, dan tips untuk meningkatkan rentang perhatian melalui penghafal Al-Quran. Ia juga menganalisis kepentingan pola berangka dalam Al-Quran. Bahagian I, Sains Memori Bab 1, Mekanisme, Memori jenis-jenis memori, memori ganying, memori jangka pendek, dan memori jangka panjang, pembentukan memori, proses penggodaan, penyimpanan, dan pemulihan. Neurobiologi, memori kawasan otak yang terlibat dan plasticity sinaptik. Bab 2, Dopamin dan memori asas dopamin. Apa itu dopamin dan fungsi amali? Dopamin dalam memori memudahkan penilaian semula memori, memodulasi pelupan yang dipancing semasa pemulihan, meningkatkan pemulihan memori melalui perhatian dan fokus. Kaji selidik kajian kesan dopamin terhadap memori. Bahagian 2, Al-Quran dan pola berangka Bab 3, pengenalan kepada pola berangka dalam Al-Quran, kepentingan nombor dalam Islam, perspektif budaya dan agama. Gambaran umum pola berangka, kontur nombor dan makna simboliknya. Bab 4, pola berangka, spesifik keajaiban nombor 19, penjelasan mendetail dan kontur. Simbolisme 74099 DL, analisis mendalam tentang kejadian nombor ini. Jumlah surah dan ayat, penjelajahan nombor surah dan ayat serta hubungan berangka mereka. Bab 5, keajaiban matematik dan pengkodan geometri dan berangka. Kontur pengkodan dalam teks Al-Quran. Ayat tengah Al-Quran, penempatan matematik dan kepentingannya. Bahagian 3, penghafalan Al-Quran dan peningkatan kognitif. Bab 6, manfaat penghafalan Al-Quran, manfaat rohani. Koneksi dengan yang maha kuasa dan pertumbuhan pribadi. Manfaat kognitif, peningkatan memori, peningkatan perhatian, pengurangan tekanan. Bab 7, panduan praktikal penghafalan Al-Quran, mencipta persekitaran yang dikhususkan, menetapkan ruang dan masa yang sesuai, menetapkan matlamat yang jelas, objektif jangka pendek dan panjang, teknik penghafalan yang berkesan, penggulangan berasaskan jangka, melibatkan pelbagai indera. Bab 8, melekat kemajuan dalam penghafalan Al-Quran, kaidah melekat, journal, kata, aplikasi, menetapkan batu pencapaian, cara menentukan dan memperingati kejayaan. Bab 9, menangani kabaran dalam penghafalan kesukaran biasa, melupakan kekurangan motivasi, gangguan, penyelesaian dan strategi, tips untuk mengatasi kabaran ini. Bahagian I, kesan pola berangka terhadap memori dan perhatian. Bab 10, pola berangka dan peningkatan memori, bagaimana pola berangka membantu memori, peranan pola dalam pembentukan dan pemulihan memori. Konto dari Al-Quran, konto tertentu di mana pola berangka menyokong penghafalan. Bab 11, pola berangka dan rentang perhatian, hubungan antara nombor dan perhatian. Bagaimana pola berangka memerlukan dan meningkatkan fokus, aplikasi praktikal menggunakan pola berangka untuk meningkatkan perhatian semasa penghafalan. Bahagian B, perspektif, teologi dan falsafah. Bab 12, kepentingan teologi pola berangka, teologi Islam tentang nombor, tafsiran dan perspektif ulama. Pola berangka sebagai tanda ilahi, bagaimana pola-pola ini dilihat sebagai bukti kebijaksanaan ilahi. Bab 13, refleksi falsafah memori dan kognitif. Perpotongan dengan falsafah Islam, tafsiran sufi, perspektif sufi tentang pola berangka dan memori. Bahagian 6, kajian dan kajian kes. Bab 14, kajian sains tentang penghafalan Al-Quran, kajian tentang memori dan Al-Quran, menyimak kajian yang wujud. Perspektif Neuroscience, bagaimana penghafalan Al-Quran mempengaruhi otak.
Bab 15 kajian kes dan testimoni cerita pribadi berita orang yang telah menghafal Al-Quran, dampak community, bagaimana amalan penghafalan mempengaruhi community. Kesimpulannya ringkasan titik utama, penggal balik wawasan utama yang diberikan. Fikiran ikir kepada pembaca untuk menerokai lebih jauh. Seruan untuk tindakan, mengenalkan pembaca untuk terlibat dengan Al-Quran dan meneroka faedah kognitifnya. Ini memberikan gambaran yang lengkap tentang bagaimana Al-Quran mempengaruhi ingatan dan perhatian, serta kepentingan pola rangka dalam Al-Quran dengan struktur yang terperinci dan analisis mendalam. Setiap bab pembaca dapat mendapatkan pemahaman yang mendalam tentang topik ini. Buku, Al-Quran dan memori, perjalanan melalui pola berangka dan peningkatan kognitif. Pengenalan ini menyelami hubungan yang menarik antara Al-Quran, ingatan dan fungsi kognitif. Melalui perbualan yang mendalam, kita akan menjelajahi peranan dopamin dalam pemulihan memori, pola berangka yang terkandung dalam Al-Quran, serta bagaimana penghafalan Al-Quran dapat meningkatkan rentang perhatian. Ini merupakan sumber yang berharga untuk pembaca yang berminat dalam kajian Al-Quran dan psikologi memori. Bahagian I, Sains Memori Bab 1, Mekanisme Memori 1.1, Jenis-jenis memori adalah kemahiran otak untuk menyimpan dan memulihkan maklumat. Ia boleh dibahagikan kepada memori induksi, memori sensori yang paling singkat hanya berlangsung untuk split second. Memori jangka pendek, maklumat yang diproses untuk tempo masa beberapa saat hingga menit. Contohnya, telepon memori nombor sementara semasa Anda menyalinya. Memori jangka panjang, maklumat yang disimpan untuk tempo masa yang lama, dari hari ke hari atau lebih. Contohnya, menghafal tarian atau ayat Al-Quran. 1.2 Proses pembentukan memori. Pembentukan memori melibatkan 3 proses utama. Penggodaan maklumat diterima melalui pangka indera dan diubah sesuai menjadi bentuk yang boleh disimpan. Penyimpanan maklumat yang telah dikodkan disimpan dalam otak. Pemulihan maklumat yang telah disimpan dipulihkan untuk digunakan. 1.3 Memori neurobiologi, kawasan otak yang terlibat. Hippocampus penting untuk pengkodean dan pemulihan memori episodik. Amygdala berperanan dalam memori emosi. Cortex terlibat dalam memori semantik dan motorik. Plasticity sinaptik, keupayaan sinaps untuk memperkukuh atau melemahkan hubungan yang penting untuk membentuk memori. Contoh 1.1 Kajian tentang memori jangka pendek. Kaji kes tentang peserta yang diberi tugas untuk menentukan senarai nombor dalam tempo masa tertentu. Dapatan menunjukkan bahwa kebanyakan orang hanya boleh memulihkan 7+2 item yang menegaskan mempunyai ingatan jangka pendek. Contoh 1.2 Penghafalan Al-Quran dan memori jangka panjang. Ahmad, seorang penghafal Al-Quran, menceritakan bagaimana penghafal rutin selama 5 tahun membolehkannya mengingat ayat-ayat Al-Quran dengan jelas. Ceritanya menunjukkan bagaimana pengulangan dan penghafalan berasaskan jangka memperkukuh maklumat dalam memori jangka panjang. Segmen 1.1 Teknik penghafalan pengulangan. Teknik penghafalan yang melibatkan pengulangan berterusan. Penghafalan yang beringin, teknik yang menggunakan peribahasa atau gambaran, sistem lokasi, teknik yang mengaitkan maklumat dengan lokasi yang dikenali. Kajian kes 1.1 Pengaruh penghafalan Al-Quran terhadap pelajar. Seorang pelajar kolej memulakan penghafalan Al-Quran dengan dedikasi selepas setahun. Peningkatan ketara dalam daya ingatan dan perhatian. Kajian ini menunjukkan keberkesanan penghafalan Al-Quran dalam meningkatkan fungsi kognitif. Buku Al-Quran dan memori, perjalanan melalui pola berangka dan peningkatan kognitif. Bahagian I, Sains Memori Bab 1, Mekanisme Memori 1.1, Jenis-jenis memori adalah kemahiran otak untuk menyimpan dan memulihkan maklumat. Ia boleh dibahagikan kepada memori induksi, memori sensori yang paling singkat hanya berlangsung untuk split second. Memori jangka pendek, maklumat yang diproses untuk tempo masa beberapa saat hingga menit. Contohnya, telepon memori nombor sementara semasa Anda menyalinya. Memori jangka panjang, maklumat yang disimpan untuk tempo masa yang lama, dari hari ke hari atau lebih. Contohnya, menghafal tarian atau ayat Al-Quran. 1.2 Proses pembentukan memori. Pembentukan memori melibatkan 3 proses utama. Penggodaan, maklumat diterima melalui pangka indera dan diubah suara menjadi bentuk yang boleh disimpan. Penyimpanan, maklumat yang telah dikodkan disimpan dalam otak. Pemulihan, maklumat yang telah disimpan dipulihkan untuk digunakan. 1.3 Memori neurobiologi, kawasan otak yang terlibat.
hippocampus, penting untuk pengkodian dan pemulihan memori episodik. Amygdala, berperanan dalam memori emosi, cortex, terlibat dalam memori semantik dan motorik, plasticity sinaptik, upayaan sinaps untuk memperkukuh atau melemahkan hubungan yang penting untuk membentuk memori. Contoh 1.1. Kajian tentang memori jangka pendek kaji kes tentang peserta yang diberi tugas untuk menentukan senarai nombor dalam tempo masa tertentu. Dapatan menunjukkan bahwa kebanyakan orang hanya boleh memulihkan 7+2 item, yang menegaskan mempunyai ingatan jangka pendek. Contoh 1.2. Penghafalan Al-Quran dan memori jangka panjang Ahmad, seorang penghafal Al-Quran, menceritakan bagaimana penghafal rutin selama 5 tahun membolehkannya mengingat ayat-ayat Al-Quran dengan jelas. Ceritanya menunjukkan bagaimana penggulangan dan penghafalan berasaskan jangka memperkukuh maklumat dalam memori jangka panjang. Segmen 1.1. Teknik penghafalan penggulangan. Teknik penghafalan yang melibatkan penggulangan berterusan, penghafalan yang beringin, teknik yang menggunakan peribahasa atau gambaran. Sistem lokasi, teknik yang mengaitkan maklumat dengan lokasi yang dikenali. Kajian kes 1.1 pengaruh penghafalan Al-Quran terhadap pelajar. Seorang pelajar college memulakan penghafalan Al-Quran dengan dedikasi. Selepas setahun peningkatan ketara dalam daya ingatan dan perhatian. Kajian ini menunjukkan keberkesanan penghafalan Al-Quran dalam meningkatkan fungsi kognitif. Refleksi dan amalan 1.1 soal selidik. Memori Anda dipengaruhi oleh faktor emosi. Amalan Cuba teknik penghafalan yang berbeza untuk ayat Al-Quran yang menjadi pilihan. Bahagian I, Sains Memori Bab 2, Dopamine dan Memori 2.1. Apa itu dopamine? Dopamine adalah neurotransmitter yang memainkan pelbagai peranan penting dalam otak termasuk motivasi dan hadiah. Dopamine dilepaskan apabila kita mengalami sesuatu yang menyeronokkan yang memotivasi kita untuk melaksanakan tindakan tersebut. Perhatian dan fokus. Ia membantu kita menumpukan perhatian dan gangguan. Pemulihan memori dopamine mempengaruhi upaya kita untuk memulihkan maklumat daripada memori 2.2. Peranan dopamine dalam memori penguatan sinaptik. Dopamine memperkukuh hubungan sinaptik, memudahkan perpindahan maklumat daripada ingatan jangka pendek kepada ingatan jangka panjang. Modulasi pemulihan. Dopamine memodulasi memori pemulihan, mempengaruhi keupayaan untuk mengakses maklumat yang telah disimpan. 2.3 Kajian kes dan penyelidikan. Kajian 2.1. Peserta dengan tahap dopamine yang tinggi diketahui mempunyai keupayaan pemulihan memori yang lebih baik. Kajian 2.2. Penggunaan dopamine agonis dalam kajian maklumat menunjukkan peningkatan keupayaan pemulihan memori. 2.4 Dopamine dan penghafalan Al-Quran peningkatan fokus. Penghafalan Al-Quran memerlukan fokus tinggi yang dipengaruhi oleh dopamine. Penguatan membelajar, penghafalan yang berterusan dapat meningkatkan pengeluaran dopamine memperkukuh ingatan. Contoh 2.1 pengaruh dopamine pada penghafalan amali. Seorang penghafal Al-Quran mempunyai keupayaan menghafal yang luar biasa. Kajian kes menunjukkan bahwa penghafalan rutin meningkatkan aktiviti dopamine dalam otaknya, membolehkannya memulihkan ayat dengan mudah. Segmen 2.1 Teknik meningkatkan dopamine aktiviti fisikal. Senaman rutin dapat meningkatkan pengeluaran dopamine. Makanan kaya dopamine. Makanan seperti biji-bijian dan protein dapat meningkatkan tahap dopamine. Meditasi dan mindfulness. Amalan ini dapat mengatur dan meningkatkan pengeluaran dopamine. Kajian Keys 2.1 Program penghafalan dan dopamine. Sebuah program penghafalan Al-Quran selama 6 bulan menunjukkan peningkatan tahap dopamine peserta. Peserta menunjukkan peningkatan keupayaan perhatian dan ingatan. Buku, Al-Quran dan memori, perjalanan melalui pola berangkat dan peningkatan kognitif. Bahagian I, Sains Memori Bab 1, Mekanisme Memori 1.1. Jenis-jenis memori adalah keupayaan otak untuk menyimpan dan memulihkan maklumat. Ia boleh dibahagikan kepada 3 jenis utama. Memori induksi. Ini adalah memori yang paling singkat, yang hanya berlangsung untuk split second. Ia melibatkan penerimaan maklumat melalui pangka indera. Contohnya, apabila Anda melihat wajah seseorang yang tidak dikenali, gambaran tersebut akan tercatat dalam ingatan induksi Anda sebelumnya hilang. Memori jangka pendek, maklumat yang diproses untuk tempo masa beberapa saat hingga beberapa menit. Contohnya, apabila Anda mencoba mendapatkan nombor telepon seseorang, Anda akan menyimpannya dalam ingatan jangka pendek sehingga Anda menyalinya. Memori jangka panjang, maklumat yang
disimpan untuk tempo masa yang lama dari hari ke hari atau lebih. Contohnya, menghafal tarian atau ayat Al-Quran. 1.2 proses. Pembentukan memori melibatkan 3 proses utama. Penggodian, maklumat diterima melalui pangka indera dan diubah sesuai menjadi bentuk yang boleh disimpan. Contohnya, apabila Anda membaca ayat Al-Quran, maklumat visual dan suara ayat tersebut akan dikodkan ke dalam otak Anda. Penyimpanan maklumat yang telah dikodkan disimpan dalam otak. Tempat penyimpanan ini boleh berada di kawasan hipokampus atau korteks, bergantung kepada jenis maklumat. Pemulihan maklumat yang telah disimpan dipulihkan untuk digunakan. Contohnya, apabila Anda mengingat ayat Al-Quran semasa solat. 1.3 Memori neurobiologi kawasan otak yang terlibat. Hipokampus, penting untuk pengkodean dan pemulihan memori episodik. Apabila Anda menghafal peristiwa tertentu, hipokampus akan menyimpan dan memulihkan maklumat tersebut. Amigdala berperanan dalam memori emosi. Contohnya, apabila Anda menghafal ayat Al-Quran dengan perasaan khidmat, amigdala akan memperkukuh ingatan tersebut. Korteks terlibat dalam memori semantik dan motorik. Contohnya, apabila Anda menghafal tafsir ayat Al-Quran, maklumat tersebut akan disimpan dalam korteks. Plasticity sinaptik, keupayaan sinaps untuk memperkukuh atau melemahkan hubungan. Yang penting untuk membentuk memori. Apabila Anda berulang kali menghafal ayat Al-Quran, ayat-ayat yang terlibat akan diperkukuh, memudahkan pemulihan. Contoh 1.1 Kajian tentang memori jangka pendek. Kaji kes tentang peserta yang diberi tugas untuk menentukan senarai nombor dalam tempo masa tertentu. Dapatan menunjukkan bahwa kebanyakan orang hanya boleh memulihkan 7+2 item, yang menegaskan mempunyai ingatan jangka pendek. Contohnya, apabila Anda diberi nombor telepon 012-3456789, Anda mungkin hanya boleh menghafal 012-3456 sebelum maklumat tersebut hilang daripada ingatan jangka pendek. Contoh 1.2, penghafalan Al-Quran dan memori jangka panjang. Ahmad, seorang penghafal Al-Quran, menceritakan bagaimana penghafal rutin selama 5 tahun membolehkannya mengingati ayat-ayat Al-Quran dengan jelas. Ceritanya menunjukkan bagaimana pengulangan dan penghafalan berasaskan jangka memperkukuh maklumat dalam memori jangka panjang. Contohnya, Ahmad mampu menulis semula ayat-ayat Al-Quran tanpa melihat teks asal kerana pengulangan yang berterusan. Segmen 1.1, teknik penghafalan pengulangan. Teknik penghafalan yang melibatkan pengulangan berterusan. Contohnya, menghafal ayat Al-Quran dengan membacanya berulang kali. Penghafalan yang beringin, teknik yang menggunakan peribahasa atau gambaran. Contohnya, menghafal ayat Al-Quran dengan mewujudkan gambaran mental tentang maknanya. Sistem lokasi, teknik yang mengaitkan maklumat dengan lokasi yang dikenali. Contohnya, menghafal ayat Al-Quran dengan mengaitkan maknanya dengan bahagian tertentu dalam rumah. Kajian kes 1.1, pengaruh penghafalan Al-Quran terhadap pelajar. Seorang pelajar kolej memulakan penghafalan Al-Quran dengan dedikasi. Selepas setahun, peningkatan ketara dalam daya ingatan dan perhatian. Kajian ini menunjukkan keberkesanan penghafalan Al-Quran dalam meningkatkan fungsi kognitif. Contohnya, pelajar ini mampu menghafal ayat-ayat Al-Quran dengan lebih mudah dan memulihkan maklumat daripada pelajar akademik dengan lebih efisien. Refleksi dan amalan 1.1, soal selidik. Memori Anda dipengaruhi oleh faktor emosi. Contohnya, adakah Anda mempunyai memori yang lebih baik untuk ayat-ayat Al-Quran yang Anda baca dengan perasaan khidmat? Amalan. Kubah teknik penghafalan yang berbeza untuk ayat Al-Quran yang menjadi pilihan. Contohnya, cuba menghafal ayat Al-Quran dengan menggunakan teknik pengulangan dan sistem lokasi. Bab ini menyediakan asas yang kukuh untuk memahami bagaimana fungsi memori berfungsi, yang akan membantu pembaca memahami bagaimana penghafalan Al-Quran dapat memberi kesan kepada kognitif mereka. Dengan contoh, kajian kes dan amalan, pembaca boleh melihat konsep dengan cara yang mendalam dan praktikal. Bab 2, dopamine dan memori. 2.1, apa itu dopamine? Dopamine adalah neurotransmitter yang memainkan pelbagai peranan penting dalam otak. Ia bertanggung jawab untuk motivasi dan hadiah. Dopamine dilepaskan apabila kita mengalami sesuatu yang menyeronokkan, yang memotivasi kita untuk melaksanakan tindakan tersebut. Contohnya, apabila kita makan makanan yang sedap, dopamine dilepaskan, membuatkan kita ingin makan makanan tersebut lagi. Perhatian dan fokus. Dopamine membantu kita menumpukan perhatian dan gangguan. Contohnya, apabila kita mempelajari sesuatu yang baru, dopamine membantu kita tetap fokus pada tugas tersebut.
Pemulihan memori, dopamin mempengaruhi keupayaan kita untuk memulihkan maklumat daripada memori. Contohnya, apabila kita cuba mengingat ayat Al-Quran, dopamin membantu kita memulihkan maklumat tersebut daripada memori jangka panjang. 2.2 Peranan dopamin dalam memori, penguatan sinaptik, dopamin memperkukuh hubungan sinaptik, memudahkan perpindahan maklumat daripada ingatan jangka pendek kepada ingatan jangka panjang. Contohnya, apabila kita berulang kali menghafal ayat-ayat Al-Quran, dopamin memperkukuh hubungan sinaptik, memudahkan pemulihan. Modulasi pemulihan. Dopamin memodulasi memori pemulihan, mempengaruhi keupayaan untuk mengakses maklumat yang telah disimpan. Contohnya, apabila kita stres, tahap dopamin akan berkurangkan, membuatkan susah untuk mengingati maklumat. 2.3 Kajian kes dan penyelidikan kajian 2.1. Peserta dengan tahap dopamin yang tinggi diketahui mempunyai keupayaan pemulihan memori yang lebih baik. Contohnya, kajian menunjukkan bahwa peserta yang mengambil dopamin agonis mempunyai peningkatan keupayaan pemulihan memori. Kajian 2.2. Penggunaan dopamin antagonis dalam kajian maklumat menunjukkan keupayaan pemulihan memori. Contohnya, peserta yang diberi dopamin antagonis mengalami kesukaran dalam mengingati senarai perkataan. 2.4 Dopamin dan penghafalan Al-Quran peningkatan fokus. Penghafalan Al-Quran memerlukan fokus tinggi yang dipengaruhi oleh dopamin. Contohnya, apabila seseorang menghafal Al-Quran dalam keadaan tenang, tahap dopamin akan meningkat, memperbaiki fokus. Penguatan membelajar, penghafalan yang berterusan dapat meningkatkan pengeluaran dopamin, memperkukuh ingatan. Contohnya, penghafal Al-Quran yang berulang kali menghafal ayat-ayat akan menjalin hubungan yang baik, memudahkan pemulihan. Contoh 2.1. Pengaruh dopamin pada penghafalan amina. Seorang penghafal Al-Quran mempunyai keupayaan menghafal yang luar biasa. Kajian kes menunjukkan bahwa penghafalan rutin meningkatkan aktiviti dopamin dalam otaknya, membolehkannya memulihkan ayat dengan mudah. Contohnya, Amina mampu menulis semula ayat-ayat Al-Quran tanpa melihat teks asal karena pengulangan yang berterusan. Segmen 2.1. Teknik meningkatkan dopamin activity physical. Senaman rutin dapat meningkatkan pengeluaran dopamin. Contohnya, berjogging selama 30 menit sehari dapat meningkatkan tahap dopamin. Makanan kaya dopamin, makanan seperti biji-bijian dan protein dapat meningkatkan tahap dopamin. Contohnya, mengambil kacang tanah atau telur dapat meningkatkan pengeluaran dopamin. Meditasi dan mindfulness, amalan ini dapat mengatur dan meningkatkan pengeluaran dopamin. Contohnya, meditasi selama 10 menit sehari dapat meningkatkan keupayaan fokus dan perhatian. Kajian kes 2.1. Program penghafalan dan dopamin. Sebuah program penghafalan Al-Quran selama 6 bulan menunjukkan peningkatan tahap dopamin peserta. Peserta menunjukkan peningkatan keupayaan perhatian dan ingatan. Contohnya, peserta mampu menghafal ayat-ayat baru dengan lebih mudah dan memulihkan maklumat daripada memori dengan lebih baik. Refleksi dan amalan 2.1 soal selidik. Bagaimana Anda boleh meningkatkan tahap dopamin dalam kehidupan seharian? Contohnya, adakah Anda mempunyai rutin senaman atau mengambil makanan seperti dopamin? Amalan. Cuba teknik-teknik untuk meningkatkan dopamin semasa penghafalan Al-Quran. Contohnya, cuba menghafal ayat Al-Quran selepas sesi senaman atau meditasi. Bab ini menyediakan gambaran yang lengkap tentang peranan dopamin dalam ingatan dan bagaimana ia berkait dengan penghafal Al-Quran. Dengan contoh dan kajian kes, pembaca dapat memahami bagaimana dopamin mempengaruhi fungsi kognitif dan bagaimana mereka boleh memanfaatkan pengetahuan ini untuk meningkatkan keupayaan penghafalan. Bab 3. Pola berangkat dalam Al-Quran 3.1 Pengenalan kepada pola berangkat dalam Al-Quran. Pola berangkat dalam Al-Quran adalah satu daripada aspek yang menarik dan mendalam dalam kajian teks suci Islam. Nombor-nombor dalam Al-Quran tidak hanya mempunyai nilai matematik tetapi juga mempunyai makna simbolik dan teologikal. Sejak zaman pertengahan, ulama dan pengkaji telah mengkaji pola-pola berangkat ini dalam usaha untuk memahami lebih baik kebijaksanaan dan misteri teks suci. Kepentingan nombor dalam Islam. Dalam tradisi Islam, nombor-nombor tertentu dianggap mempunyai keistimewaan dan makna yang mendalam. Contohnya, nombor 5 mewakili solat 5 waktu, nombor 7 dipercayai membawa keberkatan, dan nombor 40 sering dianggap sebagai simbol kesempurnaan atau penyelesaian. Gambaran umum pola berangkat. Pola berangkat dalam Al-Quran boleh ditemui dalam pelbagai bentuk.
daripada jumlah ayat dan surah hingga kepada kejadian perkataan atau frasa tertentu. Contohnya, jumlah surah dalam Al-Quran adalah 140, dan setiap surah mempunyai bilangan ayat yang berbeza-beza. 3.2 Pola berangka spesifik keajaiban nombor 19. Nombor 19 dianggap sebagai salah satu keajaiban matematik dalam Al-Quran. Ia muncul dalam surah Al-Mudaththir ayat 30, di mana ia merujuk kepada bilangan malaikat yang menjaga api jahanam. Selain itu, banyak siri dalam Al-Quran yang boleh dibahagikan dengan 19 tanpa baki, seperti jumlah surah yang bermula dengan huruf-huruf muqatta'at. Simbolisme 74099 Dano. Nombor 7 muncul dalam konteks 7 surga dan 7 bumi. Nombor 40 dikaitkan dengan pelbagai peristiwa seperti umur 40 tahun Nabi Musa sebelum dia dipilih sebagai Nabi. Nombor 99 merujuk kepada 99 nama Allah yang menggambarkan sifat-sifat Zatullah. Jumlah surah dan ayat. Al-Quran terdiri daripada 114 surah. Setiap surah mempunyai bilangan ayat yang berbeza. Daripada 3 ayat dalam surah Al-Kautsar sehingga 286 ayat dalam surah Al-Baqarah. 3.3 Keajaiban matematik dan pengkodan geometri dan berangka. Kontrol pengkodan geometri termasuk susunan ayat dan surah yang membentuk korak geometri apabila dianalisis secara matematik. Ayat tengah Al-Quran. Ayat tengah Al-Quran adalah ayat ke-24 dalam surah Yasin. Ia juga dikenali sebagai kalbi Al-Quran atau hati Al-Quran dan mempunyai keistimewaan tersendiri dalam kajian tafsir. Contoh 3.1 Pola berangka dalam surah Al-Fatihah. Surah Al-Fatihah terdiri daripada 7 ayat. Setiap ayat mempunyai jumlah perkataan yang memenuhi pola rangka tertentu. Contohnya, ayat pertama Bismillahirrahmanirrahim terdiri daripada 4 perkataan, manakala ayat ketiga mempunyai 5 perkataan. Jumlah perkataan dalam surah Al-Fatihah adalah 29 yang juga merupakan nombor prima dan mempunyai makna khusus dalam matematik. Segmen 3.1 Cara mengenal pasti pola berangka analisis matematik. Kaidah mengenal pasti pola berangka melalui penggiraan dan analisis matematik. Tafsir ulama. Bagaimana ulama sejarah menjelaskan dan menggunakan pola berangka dalam tafsir mereka. Kajian Kes 3.1 Penemuan pola berangka oleh Dr. Rashad Khalifa. Dr. Rashad Khalifa, seorang penyelidik modern, mempopularkan keajaiban nombor 19 dalam Al-Quran. Kajiannya menunjukkan banyak siri Al-Quran boleh dibahagikan kepada 19 tanpa baki, menambah bukti matematik tentang keaslian teks. Refleksi dan amalan 3.1 Soal selidik, adakah terdapat pola berangka dalam surah kegemaran Anda? Amalan, cuba menganalisis surah pendek seperti surah Al-Ikhlas untuk melihat jika terdapat pola berangka. Bab ini menyajikan gambaran yang lengkap tentang pola berangka dalam Al-Quran dan kepentingannya dari perspektif matematik dan teologi. Ia memberi peluang kepada pembaca untuk memahami bagaimana pola-pola ini ditemui dan ditafsirkan, serta bagaimana mereka dapat memberi kesan kepada pemahaman dan penghafalan Al-Quran. Bab 3. Pola berangka dalam Al-Quran 3.1 Pengenalan kepada pola berangka dalam Al-Quran. Pola berangka dalam Al-Quran adalah satu daripada aspek yang menarik dan mendalam dalam kajian teks suci Islam. Nombor-nombor dalam Al-Quran tidak hanya mempunyai nilai matematik tetapi juga mempunyai makna simbolik dan teologikal. Sejak zaman pertengahan, ulama dan pengkaji telah mengkaji pola-pola berangka ini dalam usaha untuk memahami lebih baik kebijaksanaan dan misteri teks suci. Kepentingan nombor dalam Islam. Dalam tradisi Islam, nombor-nombor tertentu dianggap mempunyai keistimewaan dan makna yang mendalam. Contohnya nombor 5 mewakili solat 5 waktu. Nombor 7 dipercayai membawa keberkatan dan nombor 40 sering dianggap sebagai simbol kesempurnaan atau penyelesaian. Gambaran umum pola berangka. Pola berangka dalam Al-Quran boleh ditemui dalam pelbagai bentuk, daripada jumlah ayat dan surah hingga kepada kejadian perkataan atau frasa tertentu. Contohnya, jumlah surah dalam Al-Quran adalah 114 dan setiap surah mempunyai bilangan ayat yang berbeza-beza. 3.2 Pola berangka spesifik keajaiban nombor 19. Nombor 19 dianggap sebagai salah satu keajaiban matematik dalam Al-Quran. Ia muncul dalam surah Al-Mudaththir ayat 30, di mana ia merujuk kepada bilangan malaikat yang menjaga api jahanam. Selain itu, banyak siri dalam Al-Quran yang boleh dibahagikan dengan 19 tanpa baki, seperti jumlah surah yang bermula dengan huruf-huruf muqatta'at. Simbolisme 74099 Dol.
Nombor 7 muncul dalam konteks 7 surga dan 7 bumi. Nombor 40 dikaitkan dengan pelbagai peristiwa seperti umur 40 tahun Nabi Musa sebelum dia dipilih sebagai Nabi. Nombor 99 merujuk kepada 99 nama Allah yang menggambarkan sifat-sifat Zatullah. Jumlah surah dan ayat Al-Quran terdiri daripada 114 surah. Setiap surah mempunyai bilangan ayat yang berbeza. Daripada 3 ayat dalam surah Al-Kautsar sehingga 286 ayat dalam surah Al-Baqarah. 3.3 Keajaiban matematik dan pengkodan geometri dan berangka. Konto pengkodan geometri termasuk susunan ayat dan surah yang membentuk korak geometri apabila dianalisis secara matematik. Ayat tengah Al-Quran. Ayat tengah Al-Quran adalah ayat ke-24 dalam surah Yasin. Ia juga dikenali sebagai kalbi Al-Quran atau hati Al-Quran dan mempunyai keistimewaan tersendiri dalam kajian tafsir. Konto 3.1 Pola berangka dalam surah Al-Fatihah. Surah Al-Fatihah terdiri daripada 7 ayat. Setiap ayat mempunyai jumlah perkataan yang memenuhi pola rangka tertentu. Contohnya, ayat pertama Bismillahirrahmanirrahim terdiri daripada 4 perkataan, manakala ayat ketiga mempunyai 5 perkataan. Jumlah perkataan dalam surah Al-Fatihah adalah 29, yang juga merupakan nombor prima dan mempunyai makna khusus dalam matematik. Segmen 3.1 Cara mengenal pasti pola berangka analisis matematik. Kaidah mengenal pasti pola berangka melalui penggiraan dan analisis matematik. Tafsir ulama, bagaimana ulama sejarah menjelaskan dan menggunakan pola berangka dalam tafsir mereka. Kajian Case 3.1 Penemuan pola berangka oleh Dr. Rashad Khalifa. Dr. Rashad Khalifa seorang penyelidik modern, mempopularkan keajaiban nombor 19 dalam Al-Quran. Kajiannya menunjukkan banyak siri Al-Quran boleh dibahagikan kepada 19 tanpa baki, menambah bukti matematik tentang keaslian teks. Refleksi dan amalan 3.1 Soul, selidik, adakah terdapat pola berangka dalam surah kegemaran Anda? Amalan, Kuba, menganalisis surah pendek seperti surah Al-Ikhlas untuk melihat jika terdapat pola berangka. Bab ini menyajikan gambaran yang lengkap tentang pola berangka dalam Al-Quran dan kepentingannya dari perspektif matematik dan teologi. Ia memberi peluang kepada pembaca untuk memahami bagaimana pola-pola ini ditemui dan ditafsirkan, serta bagaimana mereka dapat memberi kesan kepada pemahaman dan penghafalan Al-Quran. Buku, Al-Quran dan Memori, Perjalanan Melalui Pola Berangka dan Peningkatan Kognitif Bahagian I, Science Memory Bab 1, Mekanisme Memory 1.1, Jenis-jenis memori adalah keupayaan otak untuk menyimpan dan memulihkan maklumat. Ia boleh dibahagikan kepada 3 jenis utama. Memori induksi ini adalah memori yang paling singkat, yang hanya berlangsung untuk split second. Ia melibatkan penerimaan maklumat melalui pangka indera. Contohnya, apabila Anda melihat wajah seseorang yang tidak dikenali, gambaran tersebut akan tercatat dalam ingatan induksi Anda sebelum ia hilang. Memori jangka pendek. Maklumat yang diproses untuk tempo masa beberapa saat hingga beberapa menit. Contohnya, apabila Anda mencoba mendapatkan nombor telepon seseorang, Anda akan menyimpannya dalam ingatan jangka pendek sehingga Anda menyelinya. Memori jangka panjang. Maklumat yang disimpan untuk tempo masa yang lama, dari hari ke hari atau lebih. Contohnya, menghafal tarian atau ayat Al-Quran. 1.2 Proses. Pembentukan memori melibatkan 3 proses utama. Penggodaan, maklumat diterima melalui pangka indera dan diubah sesuai menjadi bentuk yang boleh disimpan. Contohnya, apabila Anda membaca ayat Al-Quran, maklumat visual dan suara ayat tersebut akan dikodkan ke dalam otak Anda. Penyimpanan, maklumat yang telah dikodkan disimpan dalam otak. Tempat penyimpanan ini boleh berada di kawasan hipokampus atau korteks, bergantung kepada jenis maklumat. Pemulihan, maklumat yang telah disimpan dipulihkan untuk digunakan. Contohnya, apabila Anda mengingati ayat Al-Quran semasa solat. 1.3 Memori neurobiologi kawasan otak yang terlibat. Hipokampus, penting untuk pengkodean dan pemulihan memori episode. Apabila Anda menghafal peristiwa tertentu, hipokampus akan menyimpan dan memulihkan maklumat tersebut. Amigdala, berperanan dalam memori emosi. Contohnya, apabila Anda menghafal ayat Al-Quran dengan perasaan khidmat, amigdala akan memperkukuh ingatan tersebut. Korteks, terlibat dalam memori semantik dan motorik. Contohnya, apabila Anda menghafal tafsir ayat Al-Quran, maklumat tersebut akan disimpan dalam korteks.
Plasticity sinaptik, keupayaan sinaps untuk memperkukuh atau melemahkan hubungan yang penting untuk membentuk memori. Apabila Anda berulang kali menghafal ayat Al-Quran, ayat-ayat yang terlibat akan diperkukuh, memudahkan pemulihan. Contoh 1.1, kajian tentang memori jangka pendek. Kaji kes tentang peserta yang diberi tugas untuk menentukan senyarai nombor dalam tempo masa tertentu. Dapatan menunjukkan bahwa kebanyakan orang hanya boleh memulihkan 7+2 item yang menegaskan mempunyai ingatan jangka pendek. Contohnya, apabila Anda diberi nombor telepon 0123456789, Anda mungkin hanya boleh menghafal 012-3456 sebelum maklumat tersebut hilang daripada ingatan jangka pendek. Contoh 1.2 penghafalan Al-Quran dan memori jangka panjang. Ahmad, seorang penghafal Al-Quran, menceritakan bagaimana penghafal rutin selama 5 tahun membolehkannya mengingati ayat-ayat Al-Quran dengan jelas. Ceritanya menunjukkan bagaimana pengulangan dan penghafalan berasaskan jangka memperkukuh maklumat dalam memori jangka panjang. Contohnya, Ahmad mampu menulis semula ayat-ayat Al-Quran tanpa melihat teks asal kerana pengulangan yang berterusan. Segmen 1.1, teknik penghafalan pengulangan. Teknik penghafalan yang melibatkan pengulangan berterusan. Contohnya, menghafal ayat Al-Quran dengan membacanya berulang kali. Penghafalan yang beringan, teknik yang menggunakan peribahasa atau gambaran. Contohnya menghafal ayat Al-Quran dengan mewujudkan gambaran mental tentang maknanya. Sistem lokasi, teknik yang mengaitkan maklumat dengan lokasi yang dikenali. Contohnya menghafal ayat Al-Quran dengan mengaitkan maknanya dengan bahagian tertentu dalam rumah. Kajian kes 1.1, pengaruh penghafalan Al-Quran terhadap pelajar. Seorang pelajar kolej memulakan penghafalan Al-Quran dengan dedikasi. Selepas setahun peningkatan ketara dalam daya ingatan dan perhatian, kajian ini menunjukkan keberkesanan penghafalan Al-Quran dalam meningkatkan fungsi kognitif. Contohnya, pelajar ini mampu menghafal ayat-ayat Al-Quran dengan lebih mudah dan memulihkan maklumat daripada pelajar akademik dengan lebih efisien. Refleksi dan amalan 1.1 soal selidik. Memori Anda dipengaruhi oleh faktor emosi. Contohnya, adakah Anda mempunyai memori yang lebih baik untuk ayat-ayat Al-Quran yang Anda baca dengan perasaan khidmat? Amalan, kubah teknik penghafalan yang berbeza untuk ayat Al-Quran yang menjadi pilihan. Contohnya, kubah menghafal ayat Al-Quran dengan menggunakan teknik pengulangan dan sistem lokasi. Bahagian I, Sains Memori Bab 2, Dopamine dan Memori 2.1. Apa itu dopamine? Dopamine adalah neurotransmitter yang memainkan pelbagai peranan penting dalam otak. Ia bertanggung jawab untuk motivasi dan hadiah. Dopamine dilepaskan apabila kita mengalami sesuatu yang menyeronokkan, yang memotivasi kita untuk melaksanakan tindakan tersebut. Contohnya, apabila kita makan makanan yang sedap, dopamine dilepaskan, membuatkan kita ingin makan makanan tersebut lagi. Perhatian dan fokus. Dopamine membantu kita menumpukan perhatian dan gangguan. Contohnya, apabila kita mempelajari sesuatu yang baru, dopamine membantu kita tetap fokus pada tugas tersebut. Pemulihan memori, dopamine mempengaruhi keupayaan kita untuk memulihkan maklumat daripada memori. Contohnya, apabila kita cuba menjingati ayat Al-Quran, dopamine membantu kita memulihkan maklumat tersebut daripada memori jangka panjang. Buku, Al-Quran dan memori perjalanan melalui pola berangka dan peningkatan kognitif. Bahagian I, Sains Memori Bab 1, Mekanisme. Memori 1.1, Jenis memori. Memori adalah keupayaan otak untuk menyimpan dan memulihkan maklumat. Ia boleh dibahagikan kepada 3 jenis utama. Memori induksi, ini adalah memori yang paling singkat yang hanya berlangsung untuk split second. Ia melibatkan penerimaan maklumat melalui pangka indera. Contohnya, apabila Anda melihat wajah seseorang yang tidak dikenali, gambaran tersebut akan tercatat dalam ingatan induksi Anda sebelum ia hilang. Memori jangka pendek, maklumat yang diproses untuk tempo masa beberapa saat hingga beberapa menit. Contohnya, apabila Anda mencuba mendapatkan nombor telepon seseorang, Anda akan menyimpannya dalam ingatan jangka pendek sehingga Anda menyalinya. Memori jangka panjang, maklumat yang disimpan untuk tempo masa yang lama, dari hari ke hari atau lebih. Contohnya, menghafal tarian atau ayat Al-Quran. 1.2, proses pembentukan memori. Pembentukan memori melibatkan 3 proses utama. Penggodaan maklumat diterima melalui pangka indera dan diubah sesuai menjadi bentuk yang boleh disimpan.
Contohnya apabila Anda membaca ayat Al-Quran, maklumat visual dan suara ayat tersebut akan dikodkan ke dalam otak Anda. Penyimpanan maklumat yang telah dikodkan disimpan dalam otak. Tempat penyimpanan ini boleh berada di kawasan hipokampus atau korteks, bergantung kepada jenis maklumat. Pemulihan maklumat yang telah disimpan dipulihkan untuk digunakan. Contohnya apabila Anda mengingati ayat Al-Quran semasa sholat. 1.3 Memory Neurobiology, kawasan otak yang terlibat. Hipokampus penting untuk pengkodean dan pemulihan memori episodik. Apabila Anda menghafal peristiwa tertentu, hipokampus akan menyimpan dan memulihkan maklumat tersebut. Amigdala berperanan dalam memori emosi. Contohnya apabila Anda menghafal ayat Al-Quran dengan perasaan khidmat, amigdala akan memperkukuh ingatan tersebut. Korteks terlibat dalam memori semantik dan motorik. Contohnya apabila Anda menghafal tafsir ayat Al-Quran, maklumat tersebut akan disimpan dalam korteks. Plasticity sinaptik, keupayaan sinaps untuk memperkukuh atau melemahkan hubungan yang penting untuk membentuk memori. Apabila Anda berulang kali menghafal ayat Al-Quran, ayat-ayat yang terlibat akan diperkukuh, memudahkan pemulihan. Contoh 1.1 Kajian tentang memori jangka pendek kajikis tentang peserta yang diberi tugas untuk menentukan senarai nombor dalam tempo masa tertentu. Dapatan menunjukkan bahwa kebanyakan orang hanya boleh memulihkan 7+2 item yang menegaskan mempunyai ingatan jangka pendek. Contohnya, apabila Anda diberi nombor telepon 0123456789, Anda mungkin hanya boleh menghafal 0123456 sebelum maklumat tersebut hilang daripada ingatan jangka pendek. Contoh 1.2 Penghafalan Al-Quran dan memori jangka panjang Ahmad. Seorang penghafal Al-Quran menceritakan bagaimana penghafal rutin selama 5 tahun membolehkannya mengingati ayat-ayat Al-Quran dengan jelas. Ceritanya menunjukkan bagaimana pengulangan dan penghafalan berasaskan jangka memperkukuh maklumat dalam memori jangka panjang. Contohnya, Ahmad mampu menulis semula ayat-ayat Al-Quran tanpa melihat teks asal kerana pengulangan yang berterusan. Segmen 1.1 Teknik penghafalan pengulangan. Teknik penghafalan yang melibatkan pengulangan berterusan. Contohnya, menghafal ayat Al-Quran dengan membacanya berulang kali. Penghafalan yang beringin. Teknik yang menggunakan peribahasa atau gambaran. Contohnya, menghafal ayat Al-Quran dengan mewujudkan gambaran mental tentang maknanya. Sistem lokasi. Teknik yang mengaitkan maklumat dengan lokasi yang dikenali. Contohnya, menghafal ayat Al-Quran dengan mengaitkan maknanya dengan bahagian tertentu dalam rumah. Kajian Case 1.1 Pengaruh penghafalan Al-Quran terhadap pelajar. Seorang pelajar college memulakan penghafalan Al-Quran dengan dedikasi. Selepas setahun, peningkatan ketara dalam daya ingatan dan perhatian. Kajian ini menunjukkan keberkesanan penghafalan Al-Quran dalam meningkatkan fungsi kognitif. Contohnya, pelajar ini mampu menghafal ayat-ayat Al-Quran dengan lebih mudah dan memulihkan maklumat daripada pelajar akademik dengan lebih efisien. Refleksi dan amalan 1.1 Soal selidik memori Anda dipengaruhi oleh faktor emosi. Contohnya, adakah Anda mempunyai memori yang lebih baik untuk ayat-ayat Al-Quran yang Anda baca dengan perasaan khidmat? Amalan. Kubah teknik penghafalan yang berbeza untuk ayat Al-Quran yang menjadi pilihan. Contohnya, Cuba menghafal ayat Al-Quran dengan menggunakan teknik pengulangan dan sistem lokasi. Bahagian I, Sains, Memori Bab 2, Dopamine dan Memori 2.1 Apa itu dopamine? Dopamine adalah neurotransmitter yang memainkan pelbagai peranan penting dalam otak. Ia bertanggung jawab untuk motivasi dan hadiah. Dopamine dilepaskan apabila kita mengalami sesuatu yang menyeronokkan, yang memotivasi kita untuk melaksanakan tindakan tersebut. Contohnya, apabila kita makan makanan yang sedap, dopamin dilepaskan membuatkan kita ingin makan makanan tersebut lagi. Perhatian dan fokus. Dopamin membantu kita menumpukan perhatian dan gangguan. Contohnya, apabila kita mempelajari sesuatu yang baru, dopamin membantu kita tetap fokus pada tugas tersebut. Pemulihan memori. Dopamin mempengaruhi keupayaan kita untuk memulihkan maklumat daripada memori. Contohnya, apabila kita cuba mengingati ayat Al-Quran, dopamin membantu kita memulihkan maklumat tersebut daripada memori jangka panjang. 2.2 Peranan dopamin dalam memori penguatan sinaptik. Dopamin memperkukuh hubungan sinaptik, memudahkan perpindahan maklumat daripada ingatan jangka pendek kepada ingatan jangka panjang. Contohnya, apabila kita berulang kali menghafal ayat Al-Quran,
Dopamin memperkukuh hubungan sinaptik memudahkan pemulihan. Modulasi pemulihan. Dopamin memodulasi memori pemulihan. Mempengaruhi keupayaan untuk mengakses maklumat yang telah disimpan. Contohnya, apabila kita stres, tahap dopamin akan berkurangan, membuatkan susah untuk mengingat maklumat. 2.3 Kajian kes dan penyelidikan kajian 2.1 peserta dengan tahap dopamin yang tinggi diketahui mempunyai keupayaan pemulihan memori yang lebih baik. Contohnya kajian menunjukkan bahawa peserta yang mengambil dopamin agonis mempunyai peningkatan keupayaan pemulihan memori. Kajian 2.2 penggunaan dopamin antagonis dalam kajian maklumat menunjukkan keupayaan pemulihan memori. Contohnya peserta yang diberi dopamin antagonis mengalami kesukaran dalam mengingati senarai perkataan. 2.4 Dopamin dan penghafalan Al-Quran peningkatan fokus. Penghafalan Al-Quran memerlukan fokus tinggi yang dipengaruhi oleh dopamin. Contohnya, apabila seseorang menghafal Al-Quran dalam keadaan tenang, tahap dopamin akan meningkat memperbaiki fokus, penguatan belajar. Penghafalan yang berterusan dapat meningkatkan pengeluaran dopamin memperkukuh ingatan. Contohnya, penghafal Al-Quran yang berulang kali menghafal ayat-ayat akan menjalin hubungan yang baik, memudahkan pemulihan. Contoh 2.1 pengaruh dopamin pada penghafalan amina. Seorang penghafal Al-Quran mempunyai keupayaan menghafal yang luar biasa. Kajian kes menunjukkan bahawa penghafalan rutin meningkatkan aktiviti dopamin dalam otaknya, membolehkannya memulihkan ayat dengan mudah. Contohnya, Amina mampu menulis semula ayat-ayat Al-Quran tanpa melihat teks asal kerana penggulangan yang berterusan. Segmen 2.1 teknik meningkatkan dopamin. Aktiviti fisikal senaman rutin dapat meningkatkan pengeluaran dopamin. Contohnya, berjogging selama 30 menit sehari dapat meningkatkan tahap dopamin. Makanan kaya dopamin. Makanan seperti biji-bijian dan protein dapat meningkatkan tahap dopamin. Contohnya, mengambil kacang tanah atau telur dapat meningkatkan pengeluaran dopamin. Meditasi dan mindfulness. Amalan ini dapat mengatur dan meningkatkan pengeluaran dopamin. Contohnya, meditasi selama 10 menit sehari dapat meningkatkan keupayaan fokus dan perhatian. Kajian kes 2.1 program penghafalan dan dopamin. Sebuah program penghafalan Al-Quran selama 6 bulan menunjukkan peningkatan tahap dopamin peserta. Peserta menunjukkan peningkatan keupayaan perhatian dan ingatan. Contohnya, peserta mampu menghafal ayat-ayat baru dengan lebih mudah dan memulihkan maklumat daripada memori dengan lebih baik. Refleksi dan amalan 2.1 Soul selidik. Bagaimana Anda boleh meningkatkan tahap dopamin dalam kehidupan seharian? Contohnya, adakah Anda mempunyai rutin senaman atau mengambil makanan seperti dopamin? Amalan. Cuba teknik-teknik untuk meningkatkan dopamin semasa penghafalan Al-Quran. Contohnya, Cuba menghafal ayat Al-Quran selepas sesi senaman atau meditasi. Bahagian I, Sains Memori Bab 3. Pola berangka dalam Al-Quran 3.1 pengenalan kepada pola berangka dalam Al-Quran. Pola berangka dalam Al-Quran adalah satu daripada aspek yang menarik dan mendalam dalam kajian teks suci Islam. Nombor-nombor dalam Al-Quran tidak hanya mempunyai nilai matematik tetapi juga mempunyai makna simbolik dan teologikal. Sejak zaman pertengahan, ulama dan pengkaji telah mengkaji pola-pola berangka ini dalam usaha untuk memahami lebih baik kebijaksanaan dan misteri teks suci. Kepentingan nombor dalam Islam. Dalam tradisi Islam, nombor-nombor tertentu dianggap mempunyai keistimewaan dan makna yang mendalam. Contohnya, nombor 5 mewakili solat 5 waktu, nombor 7 dipakai membawa keberkatan, dan nombor 40 sering dianggap sebagai simbol kesempurnaan atau penyelesaian. Gambaran umum pola berangka. Pola berangka dalam Al-Quran boleh ditemui dalam pelbagai bentuk, daripada jumlah ayat dan surah hingga kepada kejadian perkataan atau frasa tertentu. Contohnya, jumlah surah dalam Al-Quran adalah 114 dan setiap surah mempunyai bilangan ayat yang berbeza-beza. 3.2 Pola berangka spesifik keajaiban nombor 19. Nombor 19 dianggap sebagai salah satu keajaiban matematik dalam Al-Quran. Ia muncul dalam surah Al-Mudaththir ayat 30, di mana ia merujuk kepada bilangan malaikat yang menjaga api jahanam. Selain itu, banyak siri dalam Al-Quran yang boleh dibahagikan dengan 19 tanpa baki, seperti jumlah surah yang bermula dengan huruf-huruf muqatta'at, simbolisme 7, 40, 99 dulu.
Nomor 7 mengkul dalam konteks 7 surga dan 7 bumi. Nomor 40 dikaitkan dengan pelbagai peristiwa seperti umur 40 tahun Nabi Musa sebelum dia dipilih sebagai Nabi. Nomor 99 merujuk kepada 99 nama Allah yang menggambarkan sifat-sifat Zatullah. Jumlah surah dan ayat Al-Quran terdiri daripada 114 surah. Setiap surah mempunyai bilangan ayat yang berbeza. Daripada 3 ayat dalam surah Al-Kautsar sehingga 286 ayat dalam surah Al-Baqarah. 3.3 keajaiban matematik dan pengkodan geometri dan berangka. Kontur pengkodan geometri termasuk susunan ayat dan surah yang membentuk korak geometri apabila dianalisis secara matematik. Ayat tengah Al-Quran adalah ayat ke-24 dalam surah Yasin, yang juga dikenali sebagai kalbi Al-Quran atau hati Al-Quran dan mempunyai keistimewaan tersendiri dalam kajian tafsir. Kontur 3.1 pola berangka dalam surah Al-Fatihah. Surah Al-Fatihah terdiri daripada 7 ayat. Setiap ayat mempunyai jumlah perkataan yang memenuhi pola rangka tertentu. Contohnya, ayat pertama, Bismillahirrahmanirrahim terdiri daripada 4 perkataan. Manakala ayat ketiga mempunyai 5 perkataan. Jumlah perkataan dalam surah Al-Fatihah adalah 29, yang juga merupakan nombor prima dan mempunyai makna khusus dalam matematik. Segmen 3.1 cara mengenal pasti pola berangka analisis matematik. Kaidah mengenal pasti pola berangka melalui penggiraan dan analisis matematik. Tafsir ulama. Bagaimana ulama sejarah menjelaskan dan menggunakan pola berangka dalam tafsir mereka. Kajian Case 3.1 penemuan pola berangka oleh Dr. Rashad Khalifa. Dr. Rashad Khalifa seorang penyelidik modern mempopularkan keajaiban nombor 19 dalam Al-Quran. Kajiannya menunjukkan banyak siri Al-Quran boleh dibahagikan dengan 19 tanpa baki, menambah bukti matematik tentang keaslian teks. Refleksi dan amalan 3.1 soul selidik. Adakah terdapat pola berangka dalam surah kegemaran Anda? Amalan, cuba menganalisis surah pendek seperti surah Al-Ikhlas untuk melihat jika terdapat pola berangka. Bab ini menyajikan gambaran yang lengkap tentang pola berangka dalam Al-Quran dan kepentingannya dari perspektif matematik dan teologi. Ia memberi peluang kepada pembaca untuk memahami bagaimana pola-pola ini ditemui dan ditafsirkan, serta bagaimana mereka dapat memberi kesan pada pemahaman dan penghafalan Al-Quran. Bab 6 meningkatkan rentang perhatian melalui penghafalan Al-Quran. 6.1 pengenalan bab ini akan memberi fokus kepada bagaimana penghafalan Al-Quran dapat meningkatkan rentang perhatian. Perhatian adalah komponen penting dalam proses pembelajaran dan penghafalan. Dengan meningkatkan rentang perhatian, seseorang akan dapat menumpukan fokus lebih lama dan mengingat maklumat dengan lebih efisien. 6.2 teknik penghafalan yang mempengaruhi perhatian penghafalan dengan fokus penuh. Menghafal Al-Quran dalam keadaan bebas gangguan boleh meningkatkan perhatian. Cuba untuk mencari tempat yang sunyi dan khusyuk semasa penghafalan. Penghafalan dengan arti memahami makna ayat Al-Quran semasa penghafalan dapat meningkatkan perhatian dan memudahkan pengingatan. Cuba untuk mempelajari terjemahan dan tafsir ayat yang Anda hafal. Penghafalan dengan tajwid. Mempelajari dan menerapkan tajwid semasa penghafalan dapat membantu fokus dan meningkatkan perhatian. 6.3 amalan dan kajian Case. Amalan penghafalan yang konsisten dapat meningkatkan rentang perhatian. Cuba untuk menghafal setiap hari, walaupun hanya untuk tempo masa yang singkat. Kajian Case menunjukkan bahwa penghafal Al-Quran mempunyai rentang perhatian yang lebih baik. Contohnya, seorang pelajar yang menghafal Al-Quran secara konsisten meningkatkan keupayaan untuk fokus semasa belajar. 6.4 segmen interaktif. Cuba untuk menjalani latihan perhatian semasa penghafalan, seperti menghafal ayat dengan mata tertutup atau dalam keadaan duduk yang nyaman. Pemeriksaan diri. Setiap kali Anda menghafal, cuba untuk memeriksa diri Anda dengan mencuba untuk menghafal ayat tersebut tanpa menyemak teks. 6.5 refleksi dan amalan soal selidik. Bagaimana Anda boleh meningkatkan perhatian Anda semasa penghafalan Al-Quran? Adakah terdapat gangguan tertentu yang perlu Anda kurangkan? Amalan, cuba untuk menjalani sesi penghafalan dalam persekitaran yang berbeza untuk melihat mana yang paling sesuai untuk Anda. Bab ini memberi gambaran yang lengkap tentang bagaimana penghafalan Al-Quran dapat meningkatkan rentang perhatian. Dengan teknik yang betul dan amalan yang konsisten, Anda boleh meningkatkan keupayaan perhatian dan pengingatan Anda. Buku, Al-Quran dan Memori. Perjalanan melalui pola berangka dan peningkatan kognitif bahagian Sains Memori Bab 1. Mekanisme Memori 1.1.
Jenis-jenis memori adalah keupayaan otak untuk menyimpan dan memulihkan maklumat. Ia boleh dibahagikan kepada 3 jenis utama. Memori induksi. Ini adalah memori yang paling singkat, yang hanya berlangsung untuk split second. Ia melibatkan penerimaan maklumat melalui pangka indera. Contohnya apabila Anda melihat wajah seseorang yang tidak dikenali, gambaran tersebut akan tercatat dalam ingatan induksi Anda sebelum ia hilang. Memori jangka pendek. Maklumat yang diproses untuk tempo masa beberapa saat hingga beberapa menit. Contohnya apabila Anda mendapatkan nombor telepon seseorang, Anda akan menyimpannya dalam ingatan jangka pendek sehingga Anda menyalinnya. Memori jangka panjang, maklumat yang disimpan untuk tempo masa yang lama, dari hari ke hari atau lebih. Contohnya menghafal tarian atau ayat Al-Quran. 1.2 Proses pembentukan memori. Memori melibatkan 3 proses utama. Penggalian. Maklumat diterima melalui pangka indera dan diubah sesuai menjadi bentuk yang boleh disimpan. Contohnya, apabila Anda membaca ayat Al-Quran, maklumat visual dan suara ayat tersebut akan dikodkan ke dalam otak Anda. Penyimpanan maklumat yang telah dikodkan disimpan dalam otak. Tempat penyimpanan ini boleh berada di kawasan hipokampus atau korteks. Bergantung kepada jenis maklumat. Pemulihan. Maklumat yang telah disimpan dipulihkan untuk digunakan. Contohnya apabila Anda mengingat ayat Al-Quran semasa solat. 1.3 Memori neurobiologi kawasan otak yang terlibat. Hipokampus. Penting untuk pengkodean dan pemulihan memori episodik. Apabila Anda menghafal peristiwa tertentu, hipokampus akan menyimpan dan memulihkan maklumat tersebut. Amigdala berperanan dalam memori emosi. Contohnya apabila Anda menghafal ayat Al-Quran dengan perasaan khidmat, amigdala akan memperkukuh ingatan tersebut. Korteks terlibat dalam memori semantik dan motorik. Contohnya apabila Anda menghafal tafsir ayat Al-Quran, maklumat tersebut akan disimpan dalam korteks. Plasticity, sinaptik, keupayaan sinaps untuk memperkukuh atau melemahkan hubungan yang penting untuk membentuk memori. Apabila Anda berulang kali menghafal ayat Al-Quran, ayat-ayat yang terlibat akan diperkukuh, memudahkan pemulihan. Contoh 1.1 Kajian tentang memori jangka pendek. Kaji kes tentang peserta yang diberi tugas untuk menentukan senarai nombor dalam tempo masa tertentu. Dapatan menunjukkan bahawa kebanyakan orang hanya boleh memulihkan 7.2 item yang menegaskan mempunyai ingatan jangka pendek. Contohnya apabila Anda diberi nombor telepon 01234567889, Anda mungkin hanya boleh menghafal 0123456 sebelum maklumat tersebut hilang daripada ingatan jangka pendek. Contoh 1.2 Penghafalan Al-Quran dan memori jangka panjang. Ahmad, seorang penghafal Al-Quran, menceritakan bagaimana penghafal rutin selama 5 tahun membolehkannya mengingati ayat-ayat Al-Quran dengan jelas. Ceritanya menunjukkan bagaimana pengulangan dan penghafalan berasaskan jangka memperkukuh maklumat dalam memori jangka panjang. Contohnya, Ahmad mampu menulis semula ayat-ayat Al-Quran tanpa melihat teks asal kerana pengulangan yang berterusan. Segmen 1.1 Teknik penghafalan pengulangan. Teknik penghafalan yang melibatkan pengulangan berterusan. Contohnya, menghafal ayat Al-Quran dengan membacanya berulang kali. Penghafalan yang beringin. Teknik yang menggunakan peribahasa atau gambaran. Contohnya, menghafal ayat Al-Quran dengan mewujudkan gambaran mental tentang maknanya. Sistem lokasi. Teknik yang mengaitkan maklumat dengan lokasi yang dikenali. Contohnya, menghafal ayat Al-Quran dengan mengaitkan maknanya dengan bahagian tertentu dalam rumah. Kajian Kes 1.1 Pengaruh penghafalan Al-Quran terhadap pelajar. Seorang pelajar kolej memulakan penghafalan Al-Quran dengan dedikasi. Selepas setahun, peningkatan ketara dalam daya ingatan dan perhatian. Kajian ini menunjukkan keberkesanan penghafalan Al-Quran dalam meningkatkan fungsi kognitif. Contohnya, pelajar ini mampu menghafal ayat-ayat Al-Quran dengan lebih mudah dan memulihkan maklumat daripada pelajar akademik dengan lebih efisien. Refleksi dan amalan 1.1 Soal selidik. Memori Anda dipengaruhi oleh faktor emosi. Contohnya, adakah Anda mempunyai memori yang lebih baik untuk ayat Al-Quran yang Anda baca dengan perasaan khidmat? Amalan. Cuba teknik penghafalan yang berbeza untuk ayat Al-Quran yang menjadi pilihan.
Contohnya, cuba menghafal ayat Al-Quran dengan menggunakan teknik pengulangan dan sistem lokasi. Bahagian A, Sains Memori Bab 2, Dopamine dan Memori 2.1. Apa itu dopamine? Dopamine adalah neurotransmitter yang memainkan pelbagai peranan penting dalam otak. Ia bertanggung jawab untuk motivasi dan hadiah. Dopamine dilepaskan apabila kita mengalami sesuatu yang menyeronokkan, yang memotivasi kita untuk melaksanakan tindakan tersebut. Contohnya, apabila kita makan makanan yang sedap, dopamine dilepaskan membuatkan kita ingin makan makanan tersebut lagi. Perhatian dan fokus, dopamine membantu kita menumpukan perhatian dan gangguan. Contohnya, apabila kita mempelajari sesuatu yang baru, dopamine membantu kita tetap fokus pada tugas tersebut. Pemulihan memori. Dopamine mempengaruhi keupayaan kita untuk memulihkan maklumat daripada memori. Contohnya, apabila kita cuba mengingat ayat Al-Quran, dopamine membantu kita memulihkan maklumat tersebut daripada memori jangka panjang. 2.2 Peranan dopamine dalam memori penguatan sinaptik. Dopamine memperkukuh hubungan sinaptik, memudahkan perpindahan maklumat daripada ingatan jangka pendek kepada ingatan jangka panjang. Contohnya, apabila kita berulang kali menghafal ayat-ayat Al-Quran, dopamine memperkukuh hubungan sinaptik, memudahkan pemulihan. Modulasi pemulihan. Dopamine memodulasi memori. Pemulihan mempengaruhi keupayaan untuk mengakses maklumat yang telah disimpan. Contohnya, apabila kita stres, tahap dopamine akan berkurangan, membuatkan susah untuk mengingati maklumat. 2.3 Kajian kes dan penyelidikan. Kajian 2.1 peserta dengan tahap dopamine yang tinggi diketahui mempunyai keupayaan pemulihan memori yang lebih baik. Contohnya, kajian menunjukkan bahwa peserta yang mengambil dopamine agonis mempunyai peningkatan keupayaan pemulihan memori. Kajian 2.2 penggunaan dopamine antagonis dalam kajian maklumat menunjukkan keupayaan pemulihan memori. Contohnya, peserta yang diberi dopamine antagonis mengalami kesukaran dalam mengingati senarai perkataan. 2.4 Dopamine dan penghafalan Al-Quran. Peningkatan fokus. Penghafalan Al-Quran memerlukan fokus tinggi yang dipengaruhi oleh dopamine. Contohnya, apabila seseorang menghafal Al-Quran dalam keadaan tenang, tahap dopamine akan meningkat, memperbaiki fokus. Penguatan membelajar. Penghafalan yang berterusan dapat meningkatkan pengeluaran dopamine, memperkukuh ingatan. Contohnya, penghafal Al-Quran yang berulang kali menghafal ayat-ayat akan menjalin hubungan yang baik, memudahkan pemulihan. Contoh 2.1 pengaruh dopamine pada penghafalan amina. Seorang penghafal Al-Quran mempunyai keupayaan menghafal yang luar biasa. Kajian kes menunjukkan bahwa penghafalan rutin meningkatkan aktiviti dopamine dalam otaknya, membolehkannya memulihkan ayat dengan mudah. Contohnya, Amina mampu menulis semula ayat-ayat Al-Quran tanpa melihat teks asal kerana pengulangan yang berterusan. Segmen 2.1 teknik meningkatkan dopamine aktiviti fizikal. Senaman rutin dapat meningkatkan pengeluaran dopamine. Contohnya, berjogging selama 30 menit sehari dapat meningkatkan tahap dopamine. Makanan kaya dopamine. Makanan seperti biji-bijian dan protein dapat meningkatkan tahap dopamine. Contohnya, mengambil kacang tanah atau telur dapat meningkatkan pengeluaran dopamine. Meditasi dan mindfulness. Amalan ini dapat mengatur dan meningkatkan pengeluaran dopamine. Contohnya, meditasi selama 10 menit sehari dapat meningkatkan keupayaan fokus dan perhatian. Kajian kes 2.1 Program penghafalan dan dopamine. Sebuah program penghafalan Al-Quran selama 6 bulan menunjukkan peningkatan tahap dopamine peserta. Peserta menunjukkan peningkatan keupayaan perhatian dan ingatan. Contohnya, peserta mampu menghafal ayat-ayat baru dengan lebih mudah dan memulihkan maklumat daripada memori dengan lebih baik. Refleksi dan amalan 2.1 Selidik. Bagaimana Anda boleh meningkatkan tahap dopamine dalam kehidupan seharian? Contohnya, adakah Anda mempunyai rutin senaman atau mengambil makanan seperti dopamine? Amalan. Cuba teknik-teknik untuk meningkatkan dopamine semasa penghafalan Al-Quran. Contohnya, cuba menghafal ayat Al-Quran selepas sesi senaman atau meditasi. Bahagian ini Sains Memory Bab 3 Pola berangka dalam Al-Quran 3.1 Pengenalan kepada pola berangka dalam Al-Quran. Pola berangka dalam Al-Quran adalah satu daripada aspek yang menarik dan mendalam dalam kajian teks suci Islam. Nombor-nombor dalam Al-Quran tidak hanya mempunyai nilai matematik tetapi juga mempunyai makna simbolik dan teologikal.
Sejak zaman pertengahan, ulama dan pengkaji telah mengkaji pola-pola berangka ini dalam usaha untuk memahami lebih baik kebijaksanaan dan misteri teks suci. Kepentingan nombor dalam Islam, dalam tradisi Islam. Nombor-nombor tertentu dianggap mempunyai keistimewaan dan makna yang mendalam. Contohnya, nombor 5 mewakili solat 5 waktu, nombor 7 dipercaya membawa keberkatan, dan nombor 40 sering dianggap sebagai simbol kesempurnaan atau penyelesaian. Gambaran umum pola berangka. Pola berangka dalam Al-Quran boleh ditemui dalam pelbagai bentuk, daripada jumlah ayat dan surah hingga kepada kejadian perkataan atau frasa tertentu. Contohnya, jumlah surah dalam Al-Quran adalah 114 dan setiap surah mempunyai bilangan ayat yang berbeza-beza. 3.2 Pola berangka spesifik keajaiban nombor 19. Nombor 19 dianggap sebagai salah satu keajaiban matematik dalam Al-Quran yang muncul dalam surah Al-Mudathir ayat 30, di mana ia merujuk kepada bilangan malaikat yang menjaga api jahanam. Selain itu, banyak siri dalam Al-Quran yang boleh dibahagikan dengan 19 tanpa baki, seperti jumlah surah yang bermula dengan huruf-huruf muka taat. Simbolisme 7, 40, 99 dawa. Nombor 7 muncul dalam konteks 7 surga dan 7 bumi. Nombor 40 dikaitkan dengan berbagai peristiwa seperti umur 40 tahun Nabi Musa sebelum dia dipilih sebagai Nabi. Nombor 99 merujuk kepada 99 nama Allah yang menggambarkan sifat-sifat Zatullah. Jumlah surah dan ayat Al-Quran terdiri daripada 114 surah. Setiap surah mempunyai bilangan ayat yang berbeza, daripada 3 ayat dalam surah Al-Kautsar sehingga 286 ayat dalam surah Al-Baqarah. 3.3 Keajaiban matematik dan pengkodan geometri dan berangka. Konto pengkodan geometri termasuk susunan ayat dan surah yang membentuk korak geometri apabila dianalisis secara matematik. Ayat tengah Al-Quran. Ayat tengah Al-Quran adalah ayat ke-24 dalam surah Yasin. Ia juga dikenali sebagai kalbi Al-Quran atau hati Al-Quran dan mempunyai keistimewaan tersendiri dalam kajian tafsir. Konto 3.1 Pola berangka dalam surah Al-Fatihah. Surah Al-Fatihah terdiri daripada 7 ayat. Setiap ayat mempunyai jumlah perkataan yang memenuhi pola rangka tertentu. Contohnya, ayat pertama Bismillahirrahmanirrahim terdiri daripada 4 perkataan, manakala ayat ketiga mempunyai 5 perkataan. Jumlah perkataan dalam surah Al-Fatihah adalah 29, yang juga merupakan nombor prima dan mempunyai makna khusus dalam matematik. Segmen 3.1 Cara mengenal pasti pola berangka analisis matematik. Kita mengenal pasti pola berangka melalui penjeraan dan analisis matematik. Tafsir ulama. Bagaimana ulama sejarah menjelaskan dan menggunakan pola berangka dalam tafsir mereka. Kajian kes 3.1 Penemuan pola berangka oleh Dr. Rashad Khalifa. Dr. Rashad Khalifa, seorang penyelidik modern, mempopularkan keajaiban nombor 19 dalam Al-Quran. Kajiannya menunjukkan banyak siri Al-Quran boleh dibahagikan kepada 19 tanpa baki. Menambah bukti matematik tentang keaslian teks. Refleksi dan amalan 3.1 Soal selidik. Adakah terdapat pola berangka dalam surah kegemaran Anda? Amalan cuba menganalisis surah pendek seperti surah Al-Ikhlas untuk melihat jika terdapat pola berangka. Words possess an incredible power, don't they? They can build bridges or create divides, inspire hope or sow despair. But what about divine words? The Quran is not merely a book. It is a living, breathing message from Allah Himself. It speaks directly to our hearts, our souls, and remarkably to our minds. The Quran invites us to remember Allah. And in this remembrance, it profoundly shapes how we remember everything else in our lives. Think about how easily we remember the lyrics of a song or the lines of a cherished poem, the rhythm, the cadence, the repetition. These elements make them stick in our minds. The Quran, with its unparalleled linguistic beauty and unique rhythmic structure, is designed for this very purpose. Its verses are meant to be recited, to be heard, to be felt deep within our being. Modern science is now beginning to explore the fascinating interplay between sacred texts and the human brain. Researchers are investigating how practices like recitation, reflection, and memorization of scriptures affect our cognitive functions. This convergence of ancient wisdom and modern discovery is truly remarkable and worthy of our attention. Let us begin this inspiring journey of discovery together with open hearts and inquisitive minds.
The Quran is not a passive text meant to sit on a shelf collecting dust. It is an active call, an invitation from Allah to engage our minds, to reflect, to ponder, and to remember. This emphasis on cognitive engagement is central to the Quranic message. The Quran wants us to be thinking believers, not just passive recipients of information. When we actively engage with a text, questioning it, connecting it to our experiences, and pondering its deeper meanings, we are far more likely to retain that information. Verses like, "Then do they not reflect upon the Quran, or are there locks upon their hearts?" 47:24 challenge us to go beyond surface-level reading. This active mental processing strengthens neural pathways, making the teachings of the Quran more deeply embedded in our memory. Furthermore, the Quran often presents its teachings through stories, parables, and vivid imagery. These narrative structures are inherently more memorable than dry, abstract facts. Allah, in His infinite wisdom, chose a method of communication that resonates deeply with human psychology, making His message not only impactful but also unforgettable. By heeding the Quran's call to reflection and engaging with its diverse literary forms, we are not just fulfilling a religious duty, we are actively unlocking our mind's potential. The Quran becomes a tool for cognitive enhancement, a divine curriculum for lifelong learning. Have you ever felt a sense of satisfaction or even joy after completing a challenging task or after engaging in an activity you love? That feeling is often linked to a fascinating chemical in our brain called dopamine. Dopamine is a neurotransmitter, a messenger in the brain, and it plays a crucial role in our motivation reward system and, importantly, in memory formation and retrieval. When we experience something rewarding, our brain releases dopamine, which makes us feel good and encourages us to repeat that behavior. Now consider the act of reciting the Quran. For a believer, engaging with the words of Allah is an inherently rewarding experience. When you recite the Quran, especially with understanding and a focused heart, your brain can perceive this as a highly rewarding activity. This, in turn, can trigger the release of dopamine. This release not only provides a sense of peace and contentment, but also helps to reinforce the neural pathways associated with the recitation and the meanings contemplated. This dopamine-driven reward system can significantly enhance memory related to Quranic study. When an experience is tagged with a positive emotional response facilitated by dopamine, the brain flags it as important and worth remembering. This natural, God-given mechanism helps to solidify the Quranic message in your mind, making it easier to recall when you need guidance or comfort. The pleasure and peace found in Quranic engagement are not just fleeting emotions, they are part of a divine system that helps us learn, remember, and draw closer to Him. Dopamine extends beyond simple pleasures. It intertwines with our experiences of meaning, purpose, and spiritual connection. Neuroscientists find that meaningful activities can modulate dopamine levels. Acts of devotion like prayer, meditation, or studying sacred texts activate neural systems, enhancing well-being. Sincere prayer or deep contemplation leads to tranquility and a profound sense of connection. These states balance neurotransmitter release, including dopamine, contributing to mental clarity. Spiritual memories formed during these moments are vivid and enduring, shaping beliefs and actions. The Quran is a literary masterpiece, a source of guidance, and a book filled with layers of meaning. Its remarkable numerical patterns and mathematical structures have intrigued scholars for centuries. Numerical consistencies, from word frequencies to chapter arrangements, serve as mnemonic devices. Our brains recognize patterns, helping us organize and remember information. For memorizing the Quran, these patterns provide helpful anchors for recall. This perceived orderliness makes the text feel more structured and easier to internalize. Appreciating these elements enhances our reverence for the text. The number 19 is one of the most well-known and debated numerical patterns in the Quran. Surah Al-Mudaththir, chapter 74, verse 30 states, "Over it are 19. Some scholars explore a broader mathematical structure based on this number. They note the basmala has 19 letters and find multiples of 19 in various counts. These patterns suggest a deliberate mathematical encoding within the Quran's text. For proponents, this serves as a testament to its divine authorship. Such intricate coding would theoretically protect the text from alteration.
While interpretations vary, the numerical regularities are intriguing. These patterns evoke a sense of wonder. Awareness of these structures might add another dimension to engagement with the text. Ultimately, the Quran's core message remains paramount. In our modern world, we are constantly bombarded with information. Notifications, advertisements, endless streams of content all compete for our attention. The practice of memorizing the Quran, known as Hifz, offers a powerful antidote to this modern predicament. Hifz is not a passive activity. It demands intense focus, sustained concentration, and a deliberate effort to shut out distractions. This rigorous mental training can have a profound impact on strengthening one's attention span, a skill that is invaluable in all aspects of life. The process of committing verses to memory requires you to pay close attention to every word, every vowel, and every nuance of pronunciation and rhythm. This sustained engagement trains the attentional muscles of your brain. Just like physical exercise strengthens your body, the focused effort of Hifz strengthens your ability to concentrate. Over time, individuals who regularly engage in Quran memorization often report an improved capacity to focus not only during their study sessions, but also in other tasks, whether academic, professional, or personal. It cultivates a mental discipline that transcends the act of memorization itself. The repetition involved in Hifz plays a crucial role. This repetition isn't mindless, it's a focused practice that reinforces neural pathways. The journey of Hifz, memorizing the entire Quran, is an extraordinary commitment that offers profound long-term benefits for cognitive health and resilience. It's not just about storing information, it's about actively engaging and challenging the brain over an extended period. This sustained mental effort can be likened to consistent exercise for the brain, helping to build what neuroscientists call cognitive reserve. Cognitive reserve refers to the brain's ability to withstand neurological damage or the effects of aging, maintaining function despite challenges. Engaging in mentally stimulating activities like Hifz is believed to be a key factor in building this resilience. The process of memorization, constant review, and deep reflection on the Quranic verses strengthens neural connections and may even promote the growth of new ones. This enhanced neural plasticity makes the brain more adaptable and robust. Individuals who have memorized the Quran often demonstrate remarkable memory recall, not just for the verses themselves, but also in other areas of their lives. They develop effective learning strategies, improve their organizational skills, and enhance their ability to process complex information. These are not just short-term gains, they contribute to a healthier cognitive profile as one ages, potentially delaying or mitigating age-related cognitive decline. The discipline and perseverance required for Hifz cultivate valuable character traits that support cognitive well-being. This holistic development is a beautiful outcome of dedicating oneself to Allah's words. The Quran is more than a historical text. It resonates with our modern understanding of the mind and memory. Its encouragement for reflection and memorization points to a divine design nurturing our cognitive faculties. Recitation links to positive neurochemical responses like dopamine release, aiding memory. Numerical patterns evoke awe at its intricate composition. The journey of Hifz enhances attention span and cognitive resilience. These align with neuroscience findings on brain plasticity and mental engagement. Integrating Quranic wisdom with scientific insights is vast and inspiring.